على مود فوق يطيعي. كنا هنا كنا مغصور الجمعة راي تحضي غن دي أبن كنا ما ندو سلم أرجاك كن داي ما يسمى أرجاك كن داي كفاس كده يبت سلام عرام هو أتو يمرسي بيتا شي كندو يمرسي ام كندو أتواني غم بس باي نيشي نسي يجي ميدان بيش مهالا ام هو ايدان شبان لا اني سكن جاء ما لكلي يعني لا نو فين والا شاي كفيزا كلا كود ما تيك مود بي هاب Siap kerpat bayi ibu nuan per mi dah guys. Oh, iya apa nuan? Apa nuan? Posi ibu nuan ni. Apa nuan ni? Mak kata flip lah. Tentang iru kedika first time ti. Apa nuan ni? Iru kedika semangkong emeru studio. Oh, cangar kedika si menengkong. Emeru studio. Hello, check. Tang nek kedua kajur mah. Hello, hello, hello. Kedua jeng pi tang nek nek mana ada orang. Ngamti biar kata. Lais nam. Oh, sah nam. Bapak tiga itu iya kata. Check. Hello. Yang sah kawajing ruai mah, pan pin ruai. Oh, check. Hello. Hello. Yang mana missing ruh dah syarang tu. Mana? Bapak missing. Bamising. Aku si kurba api. Aku salah buat amising kurba. Sherilin rupin rusak celang. Dalam dua ratus jam sengkai, mata. Dah cepat yang. Oh lah, best paham tali. Oh lah, best sama. Biang, sedang kat no pilih Bangladesh. Ah, jadi kat kandai. Wan pair pel mah. Hai. Jadi kandai wan pair pel. Hai. Nampak tu orang ni oleh Bangladesh semua tu orang COVID. Dengam apa kini ke film berterang poyo hidup benar cebang lah. Ma, bila dengi melihat satu peru lawan covid terempoi. Empoi sih cebang lah, lawan covid. Dan bok sama. Oh, ni apa apa. Dari lawan covid teh, lah sakut sendan. Sakut ma. Dan bok kita bakal up kami inti wahaya pihak Bangladesh. Oh. Kebas sama Bangladesh na. Oh, best pa. Best pelat. Best pelat ma. Oh. Pikiran Bangla ni kena kasih bang. Ya, mikir ada kasih. Kasih. Kau Bangla romang wa. Kau bangun orang kau kasih mu. Oh, kian nang aje kita terima paham kile. Ah, terima paham. Oh, bang jam Muslim rumah. Oh, kau bang jam Muslim. Selong neng bang jam Muslim sa Bangladesh. Kacuhi. Kacuhi. Oh, kacuhi. Rumah bapam jam besar lihat mu. Oh, bapam ikan dungut. Oh, ibu nu. Kau best tu nado sedang sedih. Nado kibri, nado kau bapam, nado kau jaga, nado sedang. Terima tu pura pengilat ni cipu. Atau kau pung nak mu badan pasal tas, tas. Oh, oh. Tuh jangan buat muk tepur, kena am. Oh. Nah ni. Tu giting mah. Oh, kita tu dikasih menengkong mang ai butuh ke cakak. Memang empat cui menurut. Jangan tepur amuk tu. Oh. Jangan tepur ni best plan. Tak baru kasih ai, ya jangan tepur. Oh. Nah, muk tepur sebang lah. Tu dik dik ni amlah koi ai nak milah dia. Ni lah koi ai plan. Nama lah absyu, nama lah pun senem mental. Nak tarik piru pila koi ai bani. Baru pergi bak lah koi ai. Oh, baru. Kakak siap. Oh. Tempat pisau mula pinang babreu ni lah deh. Yang nang pun orang kata, tangki pagi pagi bapak ni hilaban caci kata mu. Oh, pilih miss semua tu keluar pilih le model nak menolak ya. Kasi dia pajen. Mentang pilih show. Mentang ni penyiar kisus, ni organise kisus, nak kubika company, NRE pajen ni dia. Hai, hai, ki pilih. Ni penyiar sabar, teh hakwati ngadep, teh hapo ka we last kabadei hakari hapo Kolkata. Dia ngibut pelong po ke Bangalore tambah ke COVID ni melaban ni eh. Kalau saya pun sangat nak kumpul tu. Dia hope so ngin beteng kerang lusum senam. Senam banuan. Dia ada ada pimpin show pimpin pak lain. Thank you eh. Hoi. Yang lain mensiam kat bangga dang lang. Yang lain mensiam ni kena. Kisam lamu. Bukin pin iya kasap lah jong. Apa gidan. Nalor bapil aku film tapi I'm same sekam model. Hoi. Kat bangi don mo. Kadang ilak tang kandiat konsert bangin lak ban. Promote ban kentiu kon samla jong ni. Ngihap ban ni eh. Cekin du ame pira na. Oh, dah cuan nama nak hati. Dah cuan nak hati rumah. Last time nak hati rumah. Tuan ini pergi cara lagi Muslim dia teman. Ya teman. Kebayi bapa kigang rumah. Tuan tuan bok pergi kamera na kamera mat. Kigang nak kembali. Kauan mah. Itu. Tak boleh sebut nak lihat bahagian ni kan. Tak boleh sebut.